Ini haggahnya semayang mengorek tu dah. Baca surah Yasin. Subhanallah. Dia tak kerti ke Allah. Nyemaki belakang lah dia. Baca surah Yasin. Orang tanya, tu kanung baca surah Yasin. Dia kata, hey, mu tahu tak? Kita baca Quran dalam semayang satu harah 10 kebajikan. Baca di luar semayang satu harah 1 kebajikan. Tak kita nak tu. Ha, makmu nak jawab anu eh? Makmu nak jawab lah anu. Tu dia jawab lah tu. Wakmu ni tak kerti belakang ni. Tahu tak lah hadis wayak tu kita baca Quran lah semaya. Satu harah tu hewi 10 hasanah. Baca di luar semaya. Satu harah tu hewi so je. Pak wakmu tak kerti. So dengan 10 nak hak anu. Ha, kita nak jawab lah anu. Kita jawab tu jangan duk kira perut pedam soranglah. Sini tempat Nabi nak suruh roki kau orang ramai. Mun nak lagu tu klik wak dalam bilik mamu soranglah. Wak lagu tu klik wak rumah mamu soranglah. Adapun sini, sini Nabi suruh mereka semaya. Tanya kata, untuk kita nak ukur panye pandok tu kira lagu mana? Kira uruh ke kira lagu mana surat ni tanya. Ha, bahawa ni kita bertah. Kata nanti jawab minggu ni. hari ni nak wayak gini. Ya dalai kro'eh. Dalai kro'ehnya ulama bagi hak balik akhir. Hak balik akhir. Bukan lihat awal. Hak balik akhir kro'eh ni. Mengikut ulama baginya tubik 3 blok. 3 blok. Deh. Blok pertama ia panggil Tiwalul Mufassal. Tiwalul Mufassal ia panggil lah tu. Deh. Segala ayat, segala surah-surah hak panjang tapi dalam diri dia tu ada ayat tu jadi berti. Dia panggil Tiwalul Mufassal. Dia panggil lah tu. Maka Tiwalul Mufassal ni tidak Tiwalul Mufassal dah. Mana surah hak panjang tapi dalam surah tu tu ada ayatnya pendek. Kadang-kadang 20 ayat, kadang-kadang 15, kadang-kadang 12 macam-macam lah. Hak lagu tu dia panggil Tiwalul Mufassal. Eh, ada satu ayat dalam surah apa ni? Ipanya ayat tu. Kita baca ni kena berhenti 3 kali. Tak ingat dalam surah apa? Eh? Ada. Tak ingat bawah ni kita dah baca. Oh, duk perhati tengok. Satu ayat aja. Panya. Kita orang tua ni dah. Kena 3 kali menafah. Barah bih dia. Tak ingat ayat dalam surah apa? Tak ingat. Ha tu. Hak tu ya duduk lek tu. Balik. Balik juh 15 naik tu gigon gigot awal ni. Ha tu. Jadi hak ulama bagi dia dak kecaknya Tiwalul Mufassal ni dah. Ialah segala surah-surah hak yang panjang sikit pada gu. Tapi dia dak lek ni lah, lek 15 turun kok ni. Mula dianya daripada suratil hujurat sapa kepada amma yatasaalun. Ha tu. Ayat-ayat hodok dalam itu tu, hodok dalam blok tu tu, ia panggil Tiwalul Mufassal. Maka ayat hok masuk dalam jumlah Tiwalul Mufassal ni, ia kata sunat kita baca, sunat kita guna dianya untuk sembahyang subuh saja. Hok lain jangan. Eh? Apa dah? Untuk subuh sah, ha, boleh. Lain pada subuh jangan. Eh? Ha, ambil dari mana? Klik balik tengok Al-Quran mula daripada suratil hujurah. Hingga siapa kepada amma yatasaalun anin naba'il azim. Ha tu. Ambil dek nu siapa surah tu ia panggil Tiwalul Mufassal. Sunat kita bawa ayat semayanya untuk subuh saja. Ya. Ha satu. Ime kata kita pergi guna hari Jumaat. Bo sudah wisalah tu baik mamu pergi ada apa baju. Tu ime mai pola guni. Kita nu
Naik pun panggil pukul satu tu kita kena duduk di dia pun dah. Tapi mereka kata hak ni tu hai, hak ni bukan tu hai. Ha, tu. Jadi satu hal. Pasal apa? Tinggal lak pekoh duk jaga. Ha tu. Nah, tu ime pun yang ambil benda cara dia. Makmu pun ambil benda cara dia. Akhirnya timbul satu hal yang menyebabkan tu ime tak reti guna benda. Ha tu je. Kena dak awak lagu tu. Kena kira kok ni, tak kena kira sini. Ha, jadi untuk tiwalul mufassal ni kita baca untuk subuh je. Lain pada subuh tak? Nampak tak dah? Ha, habis kat tu. Kalau. Jadi hak ni, ha molek dia tanya sana ingat. Hak ni dah, dia kata selama tidak ada warid mentakyihkan surah tu. Ha, tu dia. Adapun bila ada warid menentukan surah tu, ha kita pakai tu hak warid tu. Tinggal hak ni. Ha gitu. Deh. Misal kita kata ginilah, sembahyang subuh hari Jumaat disunatkan kita baca ayatus sajdah. Sedangkan ayat sajdah ni bila kita balik kita tengok Al-Quran, dia tak ada masuk dalam blok buat ni. Apa boleh kita baca dak sahabat tak masuk dalam blok buat ni? Ha, jawabnya boleh kerana hak tu dia mari hadis suku suruh baca ayat, suruh baca surah tu di subuh pagi Jumaat. Hak tu tak apa. Lain pada tu ha, kena pakai kaedah ni. Apa tadi? Ha, be. Yang kedua, ia panggil awsatil mufassal. Dia panggil lah tu. Segala surah-surah hak tengah-tengah. Panjang sangat pedak, pandak sangat pedak. Maka awsatil mufassal ni ambil daripada amma sapa surah wadduha. Hati panggil awsatul mufassal. Nah, ambil daripada amma yatasaalun, lepas dah tu lah dah. Turun mari sapa pada wadduha. B. Ha tu dia masuk dalam blok awsatul mufassal. Hak ni sunat kita bawanya dalam semaya zuhur, semaya asar, semaya isya. Tiga semaya. Apa dah? Neh. Ah. Anilah. Hak kita mengaji minhaj sana ni duk sufanan. Duk sufanan pukul ni dah. Sunat kita bawanya dia kata zuhur, asar, isya, tiga. Yang ketiga ia panggil qisarul mufassal. Ayat surah-surah hok pendek. Hok pendek-pendek lagi pula dalam isi kandungan ayat ia tu ada cerap-cerap-cerap tu banyak. Nah. Qisarul mufassal ni ambil daripada suratid duha ila akhiril Quran. Hingga sampai pada akhir Quran. Ha tu panggil qisarul mufassal. Hak tu sunat suruh kita bawa di waktu semayam warik. Gak kena dah dia buat tentang kuliah kuliah Allah tu. Nah. Ini hagahnya semayam warik tu dah. Baca surah Yasin. Subhanallah. Ha, dia tak reti ke Allah. Nyemahi belakang lah dia. Baca surah Yasin. Orang tanya, Tukano membaca surah Yasin. Dia kata, hei, mu tahu tak? Kita baca Quran dalam semayah satu harah sepuluh kebajikan. Baca di luar semayah satu harah satu kebajikan. Kalau kita nak hak tu. Ha, makmu nak jawab mana? Makmu nak jawab mana? Tu dia jawab lah tu. Wakmu ni tak reti belakang ni. Tahu tak lah hadis wayak tu kita baca Quran dalam semayah satu harah tu hewi sepuluh hasanah. Baca di luar semaya satu harah tu hewi so je. Papua pun tak reti so dengan sepuluh nak hak mana. Ha, kita nak jawab lah mana. Ha, kita jawab tu jangan duk kira perut pedamu sore lah. Sini tempat Nabi nak suruh roki kau orang ramah. Munak lagu tu klik wak dalam bilik mamu sore. Wak lagu tu klik wak rumah mu sore. Ada pun sini Nabi suruh mereka semaya. Gak kalau mengorek, ha, ambil pilih baiklah. Mula pada waktu duha
ila akhiril Quran. Hak tu bacanya Qisarul Mufassal. Agak untuk kita nak jawab surat ni, dia tanya tak apakah yang menjadi kayu ukurannya. Kira pada uruh ke, kira ke mana? Pakai hak ulama kecil. Jadi kalau kata mengorek, pakai baca surah Qisarul Mufassal. Kalau kata Zuhur Asar Isya, Awsatil Mufassal. Kalau subuh, Tiwalul Mufassal. Lepas tu belak ya, ulama bagi siap dah. Daripada ni sampai sini panggil Tiwalul Mufassal, daripada sini ke sini panggil Awsat, daripada sini ke sini panggil Qisar. Tu ke dah tu. Ini dia surah dalam kitab Nihayatul Zin. Syarah bagi Fathul Mu'in. Leh. Iya. Iya, tak kena. Tak kena. Bukan tak leh. Jawabnya tak kena dengan tertik hak ulama buat. Ayat tu hak Nabi, hak tu beti kecek. Leh, kalau pergi kot tu tu tak leh, tak leh kecek. Jadi kalau tu hak Nabi buat, apa hak ni bukan Nabi. Ulama ambil mana? Ambil lepas lelmu. Tak boleh jadilah tu dah. Tu berkecek nak kelahi dengan orang.